Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Izan Zidin Buzkifli. Nombor metrik AA19-1552. Saya akan menerangkan cara berfungsi basic relay circuit. So, basic relay circuit berfungsi mengikut prinsip electromagnetic induction. Apabila elektrik diaplikan kepada coil, ianya akan menghasilkan magnetic field. Okay, kita boleh lihat di sini ialah sambungan antara signal input relay kepada power supply. Power supply akan disambungkan dengan signal input dan wayar akan dijump kepada relay supaya mendapat power supply. Dan apabila switch dihidupkan, relay akan di-energize dan magnetic field akan terhasil dan switch akan tertarik menggunakan arus untuk mengalir dan lem ampu akan menyala. Untuk signal input, ia mempunyai 2 pole and single throw, dan untuk relay 4 pole double throw. Dan ini ialah sambungan untuk basic relay circuit. Ini disambungkan daripada power supply ke signal input ke relay. Dan apabila button ditekan, coil akan di-energize dan magnetic field akan terhasil menyebabkan switch akan tertarik dan lem akan menyala. Dan kita boleh ubah slot dan lem masih menyala sebab dia masih dalam satu laluan. Dan kita juga boleh ubah slot untuk signal input untuk lihat lem mana yang akan menyala yang nak kita gunakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Farid Ashrabi Zindin. Nombor metrik AA11542 dan saya dari session. Okay, hari ini saya akan sambung task 1B dan task 1B yang telah diterangkan oleh Izwan, iaitu basic relay circuit. Okay, jadi apabila PV ataupun push button ditekan, coil akan di-disenergize dan switch akan kembali ke kedudukan asal. Jadi, arus tidak boleh mengalir dan mentor atau lampu tidak akan menyala. Okay, jadi, di awal test ini, apabila power supply telah mensupplykan ke signal input, lampu 4 memang akan dari awal terus menyala. Jadi, apabila push button ditekan, lampu 2 akan menyala. Tapi, pada relay, apabila kita menukarkan pull and throw dia, di sebelahnya pula, apabila kita buka kedudukannya, lampu pada signal input, iaitu lampu 4 akan terpadam dan lampu 2 akan terus menyala. Jadi apabila kita menekan push button, still lampu 2 akan menyala. Jadi berdasarkan circuit ini, apabila kita menukarkan kedudukan pull or throw pada relay, lampu akan terpadam kerana coil telah di-energize dan switch akan kembali ke kedudukan asal. Jadi yang menyala akan hanyalah pada lampu 2. Jadi kalau kita tukarkan
Kita akan reset semula dan menukarkan kedudukan pada relay pada asal. Kita nak setkan untuk lampu satu belah yang nyala. Kita perlu bekalkan throw and pull pada signal input di bahagian atas ini, iaitu di bahagian lampu satu. Jadi bila power supply dalam supplykan pada signal input, seperti biasa lampu 4 akan menyala, tapi apabila push button ditekan, lampu 1 ia akan menyala. Tapi apabila kedudukan pada relay pole and throw dia ditukarkan ataupun dialihkan, lampu pada signal input iaitu lampu 4 tidak akan menyala dan lampu 1 sahaja yang akan menyala. Dan apabila PPD ditekan, still lampu 1 yang akan menyala. Itu saja untuk task 1. Lampu 4 menyala, bila tekan push button lampu 2 akan menyala sebabkan pole and throw kita setkan kepada relay. Tapi bila kita tukarkan pole and throw pada relay dan lampu 2 akan terus menyala. Sama juga bila kita mendukarkan lagi kedudukan pole and throw pada relay, lampu 2 akan menyala. Kita tekan push button pun lampu 2 akan still menyala. Dan kita akan tukarkan semula kedudukan pull and throw pada relay. Dan lampu 4 seperti biasa akan terus menyala. Dan tekan push button, lampu 2 akan menyala. Jadi kan kita akan tukarkan pada signal input punya kedudukan pull and throw, jadikan dia atas dia, supaya bila tekan push button lampu 1 akan menyala. Seperti biasa, bila menukarkan kedudukan pull and throw pada relay, lampu 1 akan terus menyala dan lampu 4 akan terpadam. Jadi kita tukarkan lagi kedudukan pull and throw pada relay, lampu 1 akan menyala. Tukarkan push button pun lampu 1 akan menyala. Seterusnya ialah basic timer circuit. Basic timer circuit ialah device yang providekan delay action di antara masa event itu dimulakan dan masa di antara event itu dilakukan. Ini ialah basic diagram untuk on delay action. On delay punya preset time period yang telah kita tetapkan. Contohnya kita letakkan 5, selepas itu energize time akan di-energizekan dan aktiviti akan berlaku. On delay timer contact tidak akan berubah position sehingga masa yang telah kita tetapkan melebihinya. Contohnya kita letakkan 5, setelah 5 saat ia akan berubah tempat dan menyebabkan alir boleh mengalir, arus boleh mengalir dan lamp akan indikatkan dengan menyala. Dan ini ialah sambungan untuk on delay. Di bahagian atas adalah untuk on delay dan di bahagian bawah ialah untuk off delay. Untuk timer kita mempunyai 4 pole single throw switch. Kita boleh test timer. Lampu akan terus menyala kerana timer kita setkan kepada kosong. Seterusnya kita naikkan sedikit timer dan masa yang diambil ialah lebih kurang 5 saat untuk mentol menyala. Dan kita naikkan seterusnya kepada 10. Lebih kurang selepas 10 saat, lamp akan bernyala. Ok,
Okay, ini merupakan lintang untuk task 2B, iaitu of delay. Saya akan sambung selepas yang telah direkod di zone, dia beri video sebelumnya iaitu on delay. Okay, jadi task 2B ni akan lebih fokus kepada off delay. Jadi off delay ni merupakan relay yang operasi kotaknya dikendalikan oleh setting waktu. Dan setting waktu tersebut akan mulai menghitung ketika coil relay mendapat ketegangan off setelah on. Jadi berdasarkan definisi ni, kita dapat tahu yang mentol atau lampu ini setelah ditekan push button pada awalnya akan menyala. Tapi kita telah settingkan pada pada off delay, iaitu sebagai contoh 5 saat. Jadi selepas kita menekan semula push button, lampu akan terpadam selepas 5 saat berdasarkan waktu yang telah disetkan pada off delay. Jadi untuk lebih nampak lagi, bila power supply telah disampaikan kepada sini input, jadi push button ditekan, lampu 4 akan menyala. Tapi pada timer, iaitu yang ini merupakan off delay, kita boleh setkan sama ada 0, 5 atau 10 saat. Jadi bagi contoh, saya akan setkan pada 5 saat. Jadi kita di timer ini iaitu off delay akan membacanya dan akan memadamkan lampu pada signal input, iaitu lampu 4, dalam masa 5 saat. Jadi setelah disetkan masa di off delay, kita hanya perlu menekan semula push button pada signal input dan lampu 4 pada signal input akan terpadam dalam masa 5 saat. Jadi jika kita nak tukar waktunya, kita hanya perlu mensettingkan pada off delay, iaitu tutup kepada 10 saat pula. Jadi itu sahaja. Ini merupakan copy circuit untuk off delay circuit. Jadi kita akan tekan push button pada signal input, off delay akan menyala dan setkan pada kosong. Jadi bila kita tekan balik push button, lampu akan terus padam. Tapi untuk mendapatkan kesan off delay itu dengan lebih tepat, kita setkan pada 5 saat, tekan semula push button, lampu akan menyala. Tekan semula push button, dalam masa 5 saat lampu akan terpadam. Lampu terpadam. Kita akan set semula dengan menekan semula push button, dan kita set pun pula kepada 10 saat. Bila kita telah setkan off delay kepada 10 saat, kita akan tekan semula push button pada signal input, lampu menyala seperti biasa, dan tekan semula push button, dalam masa 10 saat lampu akan terpadam. Jadi lampu sudah terpadam, dan itu saja untuk data off delay. Dan yang terakhir sekali adalah basic counter circuit. Basic counter circuit ialah sequential circuit ataupun lita yang berturutan. Lita digital yang digunakan untuk mengira pulses dikenali sebagai counter. Counter adalah salah satu flip-flop yang mempunyai clock signal. Dan terdapat banyak jenis counter. Adanya ialah synchronous counter, asynchronous counter, random counter dan banyak lagi. Cara berfungsi lita ini ialah bila kita setkan counter contohnya kepada 5, kita perlu press push button sebanyak 5 kali dan coil akan di-energize menghasilkan magnetic field dan switch akan tertarik dan menggunakan arus untuk lalu, so lamp akan menyala dan kita boleh reset semula dengan menekan push button. Dan ini adalah sambungan untuk basic counter circuit. Kita boleh setkan counter contohnya sebanyak 5 kali dan tekan button, push button sebanyak 5 kali. Selepas itu coil akan di-energize menyebabkan switch akan tertarik dan arus akan mengalir
dan lamp akan indicate dengan menyala. Dan kita boleh setkan counter sebanyak nilai yang kita mahukan. Dan kita boleh reset dengan menekan reset button.